Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Sunrise Media. Terima kasih. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan bahawa proses untuk mengambil tindakan mesti dilakukan oleh lembaga disiplin parti sebelum diserahkan kepada majlis tertinggi untuk membuat keputusan. Ahmad Zahid berkata demikian bagi memberi respons berkenaan tindakan yang akan diambil oleh UMNO terhadap empat ahli Dewan Undangan Negeri UMNO Barisan Nasional yang baru-baru ini mengatakan sokongan terhadap Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinor. Ia akan lakukan secara berasingan dan kami perlu berbincang mengenai perkara ini. Saya fikir beberapa penyelesaian harus dicari dan penyelesaian damai akan diumumkan nanti. Jadi kaedah penyelesaiannya, kita mempunyai lembaga disiplin. Jadi dalam tempoh proses itu mesti dilakukan oleh lembaga disiplin baru diserahkan kepada majlis tertinggi untuk melakukan keputusan. Katanya dalam sidang akhbar selepas mempenguruskan mesyuarat khas UMNO Sabah di bangunan UMNO Sabah di sini pada Isnin. Beliau berkata demikian ketika ditanya mengenai tindakan yang akan diambil terhadap kesemua adun UMNO yang menyokong gabungan rakyat Sabah baru-baru ini. Ia susulan tindakan UMNO yang melakukan pembersihan dalam parti pada Jumaat lalu membabitkan